Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke SMK Rasau Kerteh B5. Pelajaran PAK21 merupakan satu proses pembelajaran yang berpusatkan murid berteraskan elemen komunikasi, kolaboratif, pemikiran kreatif dan kreativiti serta aplikasi nilai murni dan etika. Pelbagai aktiviti boleh dilakukan di dalam kelas, antaranya round table, pembentangan hasil sendiri, membina peta I think dan lain-lain. Terdapat beberapa masalah yang sering berlaku di dalam kelas. Contohnya, pelajar sering terlupa membawa barang serta guru mempunyai masalah untuk membawa barang yang banyak untuk sesi pembelajaran di dalam kelas. Oleh itu, berikut adalah penyataan masalah projek kami. Penyelesaian masalah. Menjimatkan masa untuk mencari alatan dan bahan untuk belajar kerana sudah tersedia ada. Menyediakan rak untuk penyimpanan alatan dan bahan PAK21 supaya lebih kemas dan tersusun. Terdapat 3 cadangan lakaran yang kami hasilkan. Lakaran 1, lakaran 2, lakaran 3. Hasil perbincangan ahli kumpulan. Kami telah memilih lakaran 2 sebagai produk pilihan kami dan kami berikan nama trio. T. Trolley, R. Recycle, I. Item, O. Organize. Apakah fungsi trio? Yang pertama, trio berfungsi untuk menyimpan alatan dan bahan pembelajaran PAK21. Yang kedua, memudahkan murid mengambil bahan dan alatan sepanjang sesi pembelajaran. Dan yang ketiga, mudah dialihkan atau digerakkan dan kertas pembentangan boleh digantung pada pemegang boleh laras semasa pembelajaran di luar kelas. Bahan dan alatan. Kami akan menggunakan bahan plastik kitar semula, bahan sokongan lain seperti berikut dan peralatan tangan dan mesin serta bahan kemasan. Anggaran perbelanjaan bagi menghasilkan trio ialah RM169.10.